Assalamualaikum, Bang Tom. Okey, sekarang ni saya dah ada dekat Masjid Nabawi, baru sampai daripada Tanah Suci Mekah. Alhamdulillah selamat sampai. Baru je lepas keluar daripada ziarah makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah sihat. Dan kepada semua yang sedang menonton sekarang ni, saya nak bagi tips sikit macam mana cara dia kalau anda berniat nak menunaikan umrah, nak menunaikan ibadah haji. Tenang je tip dia. Tip dia, selalu bersedekah, pasang niat awal-awal nak buat umrah, nak datang nak menunaikan ibadah haji. InsyaAllah rezeki tu akan ada, akan datang. Kalau kau simpan satu air singgit, umur 89 pun boleh tentu boleh datang. Tapi macam mana pun, doa, kena doa, solat jangan tinggal. Selalu doa, selalu minta pasang niat, nak ziarah Nabi Muhammad, nak datang ke Madinah, nak pergi Mekah. Kena selalu. Okey, jangan lupa, terbaik, malam. Assalamualaikum.